Okey, kita satu barang dia hantar, dia tulis fragile sini. So barang apa ni dalam ni? So jom kita unboxing. Okey, kita unboxing. Dia bagi apa ni? Dia bagi car mount vacuum cleaner. Ni adalah vacuum cleaner lah. Okay, ada daripada brand Dakmara. Dakmara vacuum cleaner. So vacuum cleaner ni, kalau korang beli, korang dapat ni lah. Vacuum dia. Ni vacuum. Ni bateri. Dia bagi bateri sekali. So ni kena tutup sini lah. Okay, tu cara letak bateri dia. So nak terbuka macam ni. Tekan ni, tarik. Tarik. Masukkan. So yang tu. Okay, ni cepat charger. Korang dapat charger. Korang dapat charger. So korang dapat aksesori-aksesori dia lah. Aksesori dia macam filter ni. Lepas tu dapat ni nozzle. Ni pun nozzle. Okay, kita dapat kita punya filter yang besar ni. Cara pasang dia, korang masuk sini, korang tutup. Lepas tu pasanglah nozzle ke depan. So macam ni. Belakang ni kau boleh letak ni. Korang boleh letak nozzle belakang. Ni untuk angin, untuk sembur. Depan ni sedut. Okay, kita nak tengok ni. Ni angin dia. Nampak dia tutup. Okay, Dakmara 20V. Bateri dia 20V. Lepas tu dia ada indikator bateri. Kalau dia penuh ni, maknanya bateri dia masih penuh lagi lah. Kalau nak buka dia, tekan ni. Tekan ni, kau boleh tarik lah belakang. Okay. Ni dah lock dia. Okay, dah lock. Dah lock cantik lah tu. Okay, boleh tak marah. Kau dapat lah filter-filter dia. Filter brush. Brush, lebih nozzle. Dari sini, car mount vacuum cleaner. Ni ada operation instruction dia lah. Okay, kalau korang tak tahu, korang boleh baca lah. Dia kata kalau dah banyak habuk, boleh basuh. So jemur dekat matahari. Okay, nanti kita review produk ni dekat kereta ke dekat mana-mana. Kita tengok dia berguna tak berguna. Cara pasang ni senang je. Masuk bateri. Masuk bateri, tekan ni je. Kuat ni. Okay, itu saja. Nanti saya try produk ni. Kita tengok macam mana. Okay, kita dah sampai kat kereta. Ni kereta personal saya. So kita nak test produk ni. Dakmara ni. Car mount vacuum cleaner. Okay, buka kereta. Alright. Ni dia punya barang-barang dia lah. Ni charger dia. Ni dia punya tools-tools dia lah. Okay. Ni charger dia. Ni bagi tu. Saya bagi filter dua. Okay. Lepas tu kita nak try produk ni. Sama ada suction dia kuat tak kuat. Suction tu je daya sedutan dia. So kita kita on. Kita try. Okay. Okay. Kita tengok ni. Dia punya suction dia kuat eh. Dia sedut lah. Okay. Tengok lagi. Dekat bawah ni banyak ni sampah-sampah. Kau boleh start lah. Korang boleh buka muncung ni. Korang tukar suction yang lebih besar. Macam ni lah. Okay. Lepas tu korang try. Okay, nampak. Ya, bersih lah.
So batu-batu tu semua dia boleh ambil. Batu-batu, daun-daun semua dia boleh ambil. Okey. Korang tengok dia tak sen. Ni dia ada batu dalam tu. Korang tengok. Ni batu-batu dia orang. Habuk-habuk tadi. Filter ni boleh cuci dengan air . Kalau nak bersihkan dia, korang kena ketuk-ketuk lah. Kalau nak bersihkan dia, korang kena ketuk-ketuk pun. Ketuk-ketuk pun boleh. Ketuk-ketuk. Okay, macam dah bersih sikit tu. Korang pasang balik. Dekat ni, pasang sama dia. Pasang dia macam tu je. Lepas tu ni korang masuk je balik situ. Lepas tu korang sama vacuum. Okey. Korang tengok situ, dah bersih lah. Saya vacuum guna car vacuum cleaner. Dia bukan boleh vacuum saja tau. Dia boleh sembuh angin kat sini. Kat belakang ni kau boleh tukar nozzle yang ni ke. Nozzle yang ni. Nozzle yang ni. Nozzle yang ni kau boleh sembuh angin. Tapi dia guna terbalik lah. Nampak. Angin dia berkuat je tau. Nampak dia terangkat. Kau boleh sembuh angin. Korang boleh sembuh angin. Okay. Kalau siapa nak dapatkan vacuum ni, car mount vacuum cleaner ni, saya boleh share link kat bawah. Okay, tu sahaja video saya untuk kali ni. Jangan lupa like, comment, share video ni dengan kawan. Last sekali guys, tolong subscribe guys. Bye. Okay, vacuum ni bukan sahaja digunakan untuk kereta korang. Dekat celah-celah katil korang kan, ada sebut-sebut macam ni, habuk-habuk ni nampak ni. So kita boleh sedut je. Suction dia kuat tau. So kena sedut je sampai betul. Okay. Tengok. Kalau tengok sini, kalau tengok, dah bersih, dah tak ada dah kotoran-kotoran tadi, dah tak ada dah. Okay, kalau korang pakai, dah pakai lama tu, kalau korang cek bateri, korang boleh cek sini. So kat sini masih lagi 4 lah. Saya lagi 4. So bateri dia tahan lama sebab dia pakai 20V lithium ion 4Ah. 4Ah ni bateri yang besar. Okay. Alright. Kalau dapatkan nanti, korang boleh, saya boleh share link kat bawah. Okay. Brand Dakmara.